Dan masa tu PH dengan manifestonya kita akan hapuskan MKN. Jangan tipu. Okey, dalam dewan ini menghormati dewan, jangan tipu. Ah, tak pernah baca manifesto PH pun. Yang berhormat, tak bagi masa tak apa. Sekejap ya. Baik, maksimum 3 minit dan tutup. Yang berhormat, dalam peraturan mesyuarat yang saya pernah lalui lah kan, round 1 sampai 3 dibuka untuk perbahasan. Lepas tu kita bahas, lepas tu baru 1 sampai 3 jadi sebagai undang-undang. Ini jadi undang-undang dulu baru bahas, Muhammad. Cuba tengok balik, SUDR memberi apa nasihat yang salah. Dia yang mesti round undang-undang ni 1 sampai 33 dikemukakan untuk dibahas. Tidak ada perbahasan, maka ianya sebagai jadi sebagai round undang. Yang umat sekarang isi aja dia rang undang dulu baru bahas. Jadi saya rasa ada kesilapan teknik dari segi penggubalan undang-undang pada hari ini. Umat, saya nak sentuh perkara 32. SUDR nasihat bagi betul. Salah tu tadi. Okay, perkara 32, ya umat. Perkara 32, perkataan pada menteri itu sebab kita tak sempat bagi notis. Bagi taklimat pun bagi 2 jam, terus bincang. Jadi kami tak sempat tulis. Saya minta perkataan Perdana Menteri itu diganti dengan perkataan yang dipertua agung. Itu saja perkara 32 tu. Kami menyokong undang-undang ni, wahai rakyat Malaysia. Kita minta dipindah. Dan saya ialah menteri yang berhormat yang membentangkan undang-undang Majlis Keselamatan Negara. Jadi yang berhormat boleh tengok kat saya. Yang berhormat dalam kabinet, saya dalam kabinet. Saya bentangkan. Tetapi saya bentangkan masa itu Majlis Keselamatan Negara memberi kuasa kepada Perdana Menteri. Dan masa itu PH dengan manifestonya kita akan hapuskan MKN. Alright. Tapi mereka tak hapus, mereka pindah dengan perkataan Perdana Menteri dijadi yang dipertua agung. Tak salah. Asalnya ialah perkataan Perdana Menteri. Jangan sebut soal kedaulatan dan apa, tetapi asalnya Perdana Menteri yang bentangnya ialah Syahidan Kassim pada pukul 2 pagi yang disokong oleh, ditentang oleh semua pembangkang. Apa pihak kerajaan hanya seorang yang menyokong, tapi bila undi menanglah macam biasalah. Jadi Majlis Keselamatan Negara telah mengubah perkataan Perdana Menteri kepada Yang di-Pertuan Agong. Hari ini kami minta yang sama supaya oleh kerana Yang Berhormat Menteri bandingkan dengan MKN. Kalau nak bandingkan MKN, salah Yang Berhormat, sebab MKN daripada Perdana Menteri jadi agung. Hak yang ni kita minta daripada Perdana Menteri jadi agung. Itu saja. Lain-lain kita akan menyokong dengan dahsyat sebab ketua-ketua kami berada di sini, mereka berdiam menyokong, mereka juga menyetujukan apa tu perbahasan ini bahawa kami akan menyokong. Jangan nampak kami menentang. Kami bukan palak lah, sebab betul. Kami ialah seorang yang sentiasa menjadi warga negara yang terhebat dan dahsyat. Kami bukan menentang, kami minta supaya perkataan Perdana Menteri ditukar kepada agung. Yang Berhormat, Peraturan 366, saya ingin beri perhatian kepada speaker bahawa Yang Berhormat Arau ini mengelurukan dewan. Dia kata PH manifesto adalah untuk menghapuskan MKN. Dia tidak baca manifesto PH, tak pernah ditulis langsung PH, manifesto PH akan memasukkan MKN. Ini sangkaan jahat. Jadi saya ingin Yang Berhormat Arau tarik balik perkataan tersebut. Yang Berhormat, dalam Yang Berhormat, nanti saat Yang Berhormat, sekarang Yang Berhormat telah bangkitkan berkaitan peraturan. Jadi saya nak putuskan dululah. Ya. Saat nah. Yang Berhormat, tadi telah membangkitkan berkaitan isu peraturan. Sebagai saya, pertimbangan saya, Yang Berhormat, berdasarkan apa? Saya kena bagi dua belah ya. Berdasarkan apa Yang Berhormat nyatakan apa yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat tadi? Saya dengar ucapan. Ucapan daripada pemidatu-pemidatu mereka. Yang Berhormat, saya bukan nak, malas dah saya nak baca. Ini tipu lagi. PH tak relevan dengan saya. Jangan tipu. Okey, dalam dewan ini menghormati dewan, jangan tipu. Tak pernah baca manifesto PH pun. Yang Berhormat, dua-dua duduk. Saya putuskan, duduk Yang Berhormat Arau. Ini masih dalam jantung kuasa ya. Yang Berhormat Arau, saya putuskan benda tu tidak ada kaitan. Right? So sekarang ni balik to the original issue. Right? Ya, original.
Jadi Yang Mohon, kami nak speaker, mohon tarik balik dulu. Speaker. Bentar, ya, bentar, ha? Mohon bentar, dia tarik, arah tarik balik. Bentar, bentar. Kalau tak betul, tak betul lah. Kalau betul, betul lah. Bentar. Apa tarik balik apa? Tarik, tarik. Yang Mohon. Yang awak tuduh macam-macam. Masa ke amalan tipu dalam bulan puasa. Yang Mohon duduk. Dia duduk. Saya duduk, Yang Mohon. Okey, Yang Mohon. Saya teruskan, Yang Mohon. Bentar, jadi, sebentar. Saya minta supaya perkataan. Hey, bulan puasa ni. Yang Mohon, saya telah dengar apa yang dibangkitkan oleh Yang Mohon. Mana tadi? Baik, dan keputusannya bagi saya move on, dan saya bagi saya apa yang bila saya sebut move on to the next issue ialah kalau tak berdasarkan keterangan apa yang Yang Mohon nyatakan, elok tarik baliklah tuduhan tersebut. Okey. Saya nak bagi tahu manifesto tu mereka kata tak ada. Alright, fine. Tapi manifesto turun dekat harga minyak ada. Bohong. Manifesto Yang Mohon. Yang Mohon. Yang Mohon. Yang Mohon. Arau, ini tak ada kaitan. Go to the topic itself. Ini sekarang dalam jantung kuasa. Saya tidak mahu buang masa. Ha? Okey. Dah saya nak bagi speaker, tahu. Saya pun minta tarik balik. Pembohongan PSU. Ha? Minta tarik balik turun jatuh, apa ni okay. Manifesto. Sekarang saya bagi tajuk ni balik. Yang Mohon. Senang ni. Sebelum saya Mohon. Nak tarik balik atau tidak? Itu saja. Bukan Yang Mohon. Saya dengar pidato. Kalau tak termasuk, habislah. Habis. Itu saya kata. Speaker, mohon tarik balik. Saya orang berpuasa, Yang Mohon. Kalau baik, salah, saya tarik balik. Tak ada masalah. Baik. Tetapi, tetap salah. Sekarang salah. Tetapi, tak ada pun. Nak turunkan harga minyak. Tak ada. Yang Mohon, saya dah nyatakan tadi kan keputusan saya. Ha, baik, tarik balik atau dia jangan kacau saja. Ya, tapi manifesto PH banyak bohong. Yang Mohon. Okey, saya Yang minta Mohon supaya Yang Mohon perkara Seksyen 32. Yang Mohon. Tarik balik atau tidak? Okey, dah tarik, alright. Betul. Sekarang habiskan. Kalau betul tak tarik lah. Teruskan dengan jantung kuasa. Kalau tak betul, saya tarik. Kalau betul tak tarik macam harga minyak apa tu. Tak jangan kaitkan benda lain. Tak, tu tak tarik. PTPTN tak tarik ya. Bohong tu. Okey, saya Mohon, perkara 32 ni cuma ganti perkataan Perdana Menteri dengan yang di-Pertuan Agong. Itu yang terbaik. Sebab telah di apakah? Perkataan Perdana Menteri tu boleh tu yang di-Pertuan Agong boleh. Perkataan mana Perdana Menteri tu digantikan dengan yang di-Pertuan Agong. Itu saja yang Mohon. Jadi kami akan menyokong orang undang ni, jangan kata kami menentang, kami menyokong. Faham tak? Saya menyokong. Baik, kami menyokong. Tapi perkataan Perdana Menteri ganti dengan yang di-Pertuan Agong. Terima kasih. Kalau menteri tak mau bagi, diamlah, cukup tak jawab. Biar rakyat mengisahkan. Baik. Dan rakyat akan tolak anda semua lepas ini. Baik. Yang Berhormat, Yang Berhormat, untuk makluman, tolong ada buku peraturan tak? 572. Ah, 572. Ah. Aturan dalam jantung kuasa sebuah buah majlis yang menimbangkan undang-undang ya. 572 cakap ya, Yang Berhormat cadangkan pindaan kan? Apa-apa pindaan yang hendak dicadangkan hendaklah dikemuka pemberitahu sekurang-kurangnya satu hari terlebih dahulu. Ini dalam jantung kuasa. Jadi Yang Berhormat punya cadangan tu bagi saya habis cakap. Kalau hakim tak habis cakap macam mana lagi? Alright. Jadi apa yang saya punya pendapat daripada petua saya, Yang Berhormat dah ambil maklum apa menteri bentangkan, kalau nak cadangkan pindaan bagi notis satu hari. Baik, selesai dah. Apa Yang Berhormat menyatakan? Okey ya. Rang undang-undang ni dibentangkan kemarin pukul 2:30. Mana nak cukup sehari? Kemudian turun mari Yang sini. Berhormat, dan saya dengan Yang Berhormat turun pada di sini. Tak sikok ikut peraturan. Peraturan ni hanya buku Yang Berhormat yang tentukan. Dan macam mana saya nak tulis apa lagi? Dan saya putuskan Yang Berhormat telah bangkitkan dalam sini, dalam peringkat jantung kuasa. Dan saya telah putuskan apa yang telah Yang Berhormat cadangkan itu, bagi notis satu hari. Tak jadi masalah. Ya mak, notis pun jantung kuasa dah habis. Saya nak bagi notis, dia dan tak apa. Itu ada pindaan undang-undang. You can give that notice. Bila dia laksanakan adalah agenda aturan majlis mesyuarat lah. Selesai, duduk Yang Berhormat. Satu bar. Yang Mohon. Okay. Tak mau ikut peraturan mesyuarat lah. Terima kasih. Baik.